ni apa ni? Scratch ni? Scratch ni application untuk programming untuk game. Untuk buat game lah? Untuk buat game. Untuk kanak-kanak lah. Puan-puasa boleh buat. Okey, macam Lepaking ni boleh budak-budak boleh belajar juga lah. Buat game sekali kan? Buat game sekali. Bagus lah kita belajar budak-budak eh. So, maksudnya budak-budak ni kat rumah ni dia pasang dekat Raspberry Pi ni. Pasang dekat ni dekat TV. Pasang TV. Benda-benda ni boleh buat game lah. Boleh buat game, boleh buat game. Oh, bagus lah. Ni gambar ni. Kita gambar je tu. Tak, okey. Oh, tu lah. Dia punya cara untuk buat ni memang senang lah. Memang senang, mudah. Oh. Tak faham. Betul. Kalau boleh ni, kalau untuk control saya tunjuk demo eh. Oh, apa dia demo satu tu? Control. Tekan saya buat ni. Oh, drag and drop je eh? Drag and drop je. Oh, best lah. Sam-sam drag and drop. Okay, bila dah... Belum apa pun dah best. Okay. Ini saya tunjuk salah satu contoh motion lah. Dia tekan control ni, dia letak motion. Motion kita dah letak macam ni je. Macam Lego lah, macam Lego lah. Okay. Untuk tengok dia punya step dia, yang ni step dia kita boleh ni lah. Boleh tukar-tukar lah. Okay, untuk tengok dia punya demo ni hanya kelar ni. Sebab dia cakap when click dia green ni. Green flag. Okay. Jalan lah. Jalan lah. Ada reverse? Reverse boleh lah, reverse lah. Reverse boleh. Tapi lepas pulang lah eh. Arwah. Oh lah, mak kucing baru sih. Ini buat jenggri. Dia buat jenggri. Dia buat jenggri. Dia buat jenggri. Sama-sama. Halim shake, halim shake boleh? Halim shake, halim shake. Gundam, Gundam style. Paling 15 kali klik lah. 15, 10 kali step ni maksudnya 10 kali ni lah. Contoh lah. Pergerakan untuk buat game lah. Pergerakan untuk buat game. Sebab main mudah lah untuk budak. Budak-budak main game lah. Yang kasih film je mungkin boleh buat 3 kelas tu. Boleh lah. Kena beli yang selipat lah kan? Berapa yang selipat lah? Dia selipat untuk dia punya motherboard saja kos dia dalam 115. Murah 115. Tapi dia punya harga